Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda karena komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi tidak memberikan apa-apa reaksi berhubung surat tular yang didakwa milik Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS di laman sosial pada Selasa. Hari ini saya selamat, kata Ahmad Zahid dalam sidang media selepas mempengerusi mesyuarat kemajuan desa dan wilayah KKDW bersama Kerajaan Negeri Sarawak di Kuching pada Selasa. Respon Ahmad Zahid ini ialah selepas timbalan Premier Sarawak merangkap Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pelabuhan Dato' Amar Douglas Unggah Embas yang memberi gambaran bahawa fokus sidang media berkenaan tertumpu kepada perkara kemajuan desa dan wilayah sahaja. Turut hadir ialah timbalan Premier Sarawak Dato' Sri Sim Kui Hian merangkap Menteri Kesihatan Awam Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak. Tular di media sosial pada Selasa, surat didakwa daripada ROS berhubung usul tambahan Perhimpunan Agung UMNO PAU supaya dua jawatan tertinggi tidak dipertandingkan. Ia selepas Kementerian Dalam Negeri KDN memberi pengecualian kepada UMNO berhubung usul tiada pertandingan bagi dua jawatan teratas parti berkenaan dalam pemilihan akan datang pada 18 Mac depan. Surat berkenaan yang disiarkan menerusi Facebook Planet Malaya antara lain memaparkan kandungan surat terbabit yang dikatakan keputusan ROS terhadap usul tambahan tersebut. Ini adalah surat ROS di mana keputusan usul tambahan ucapan dasar Presiden di Perhimpunan Agung UMNO 2022, jawatan Presiden dan Timbalan Presiden UMNO tidak dipertandingkan pada penggal pemilihan parti yang akan datang adalah tidak sah, dakwa Planet Malaya.